Geran khas Prihatin GKP 4.0 di bawah pakej pelindungan rakyat dan pemulihan ekonomi pemulih sebanyak RM500 juta akan mula dibayar Selasa ini. Menurut Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, ia bakal memberi manfaat kepada lebih 1 juta perusahaan kecil dan sederhana PKS mikro. Dato' Sri Ismail Sabri dalam satu kenyataan memaklumkan GKP 4.0 akan dibayar 2 kali, iaitu sebanyak RM500 mulai Selasa ini dan RM500 lagi pada November 2021. Jelasnya, inisiatif melibatkan penerima sedia ada GKP 1.0 hingga 3.0 dan penerima baharu GKP 4.0. Bayaran akan dikreditkan terus ke akaun bank yang didaftarkan dalam sistem GKP. Secara keseluruhan, jumlah peruntukan yang telah dan akan disalurkan di bawah GKP sejak COVID-19 melanda negara adalah RM6.08 bilion. Dato' Sri Ismail Sabri berharap bantuan tersebut dapat menggerak dan memulihkan kembali sektor PKS mikro yang merupakan enjin pertumbuhan ekonomi keluarga Malaysia. Malah, jelasnya, keutamaan diberikan kepada pemain industri berkenaan kerana mereka merupakan antara sektor yang paling terjejas sepanjang pandemik COVID-19.